Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh dan selamat sejahtera. Jadi untuk hari ini kita akan masuk chapter 2. Jadi chapter 2 ni kita ada tiga tajuk utama. Jadi kita hari ini kita masuk chapter 2.1 iaitu electronic system. Jadi untuk electronic system first kali adalah electronic ignition system iaitu sistem nyalaan. Jadi semua kita tahu apa itu fungsi sistem nyalaan adalah untuk nak menghidupkan enjin. Jadi kita start kunci, termasuk kunci kan kita crank okey macam mana enjin boleh hidup disebabkan oleh adanya sistem ignition iaitu spark okey adanya api jadi tujuan untuk sistem uh, ignition system dia ada tiga yang utama ni yang nombor satu adalah untuk nak memberikan suhu ataupun haba yang cukup untuk nak menyalakan ataupun tak untuk nak meletupkan uh, campuran bahan api udara di dalam combustion chamber ataupun di dalam ruang pembakaran. Okay, yang kedua untuk nak memberikan api yang cukup lama untuk nak bakar semua campuran bahan api udara di dalam uh, combustion chamber. Dan yang ketiga adalah untuk nak uh, menyalakan kita punya uh, bahan api udara tu untuk nak meletupkan dia semasa power stroke pada waktu yang tepat ataupun pada waktu yang sesuai. Okay. Jadi uh, untuk nak menyalakan kita punya spark plug tu dia ada spark timing. Okay. Apa itu spark timing adalah bila uh, spark plug akan menyala. Okay. Sebab kita punya campuran bahan api udara dia akan masuk sewaktu apa nama tu? intake lepas tu dia ada compression dan seterusnya adalah power stroke. Ha, waktu power stroke itulah bila spark plug akan menyala. Okay, jadi awak boleh baca kat bahagian ni. Okey ini adalah contoh uh, ignition timing eh sebagai contoh pada 1200 rpm. Okay, pada keadaan enjin yang uh, idle enjin idle okey spark ataupun nyalaan akan berlaku pada 18 degree B TDC. Okay, B TDC ni adalah before top dead center. Jadi awak dah tahu kan top dead center apa dia? Top dead center adalah pada piston ni okay, berada paling atas. Top dead center. Jadi before top dead center, mana kata 18 degree sebelum piston ni sampai ke atas, spark plug dah menyala. Okay, spark plug menyala dan bila dia padam adalah pada 23 degree ATDC ataupun after top dead center. Selepas top dead center, piston turun balik 23 degree baru dia mati. Okey. Dan dia bukan berulang-ulang-ulang tu. Jadi dia adalah 41 degree travel. Yang ini ignition timing pada keadaan idle. Jika kita rem kita punya enjin, enjin kita kita tekan throttle. Okey, sebagai contoh pada 3600 RPM, Initial timing ni dia akan lagi advance. Okay, dia akan lagi awal. 40 degree before top dead center. Dia akan lagi awal. Spark plug akan menyala. Okay, spark plug menyala lagi awal. Dan travel dia pun lagi banyak. 63 degree. Okay, dia akan sama juga. Dia akan tutup spark plug pada 23 degree after top dead center. Jadi, lagi kita tekan kita punya throttle. Lagi laju kenderaan. Okay. Spark timing ni dia akan lagi awalkan. Okay. Jadi, uh, dalam ignition system kita ni, dia sebenarnya dikontrol oleh ECM. Okay. ECM apa dia? Electronic Control Module ataupun Engine Control Module. Ataupun ECU, Engine Control Unit. Okay. Electronic Control Unit. Benda yang samalah. Okay. Semua tu <coughs> spark kita dikontrol oleh ECM. Jadi the desired ignition timing is calculated by the PCM according to the input from variety of sensors. PCM adalah power train control module. Okay, power train control module dia adalah salah satu sistem yang kontrol untuk kita punya uh, a lah, untuk kita punya enjin. Okay, power train control module dia khusus pada enjin. Dia adalah sebahagian daripada ECM ataupun ECU benda yang sama lah sebenarnya. Benda yang sama. Cuma ini adalah cuma sebahagian yang kontrol di dalam ECU. Okay. Jadi khusus dia adalah untuk enjin. Power train control module ni untuk, untuk enjin. Jadi PCM akan dapatkan data-data daripada sensor-sensor uh, yang ada di dalam kenderaan. Okay. Dan dia akan buat calculation. Dan bila spark plug akan menyala, dia akan bagi signal kepada sistem ignition. Okey, ni mana kata ECU ataupun PCM ni lah yang akan kontrol kita punya ignition system. Jadi, uh, spark timing ataupun kita punya ignition system ni memang bergantung kepada PCM. Dia akan berubah-ubah bergantung kepada engine speed dan juga load base. Engine speed mana kata uh, berapa banyak kita tekan kita punya throttle. Dan berapa load kita Sebagai contoh kenderaan kita, kita bawa berapa banyak orang, berapa beban. Adakah kita tengah membawa kereta turun bukit atau naik bukit atau jalan rata? Itu adalah load base. Okay. jadi semua ini bergantung pada sensor-sensor. Okay. dia akan bagi isyarat kepada PCM dan PCM yang akan kontrol kita punya spark system. Okay. Jadi ini adalah contoh dalam sistem ignition kita. Ini adalah pada bahagian sensor. Okey, ini sensor-sensor. Sensor-sensor ini semua dia dihubungkan dalam satu sistem rangkaian CAN bus. Ini CAN bus. CAN bus tu apa? CAN bus ni umpama satu highway lah. Okey. Semua sensor ni isyarat dia tu dia akan lalu ikut highway ni, CAN bus ni dan akan diberikan kepada ECM. Okey, ataupun electronic control module ataupun ECU. Berdengar samalah. sama lah. Jadi sensor, -sensor sebagai contoh, throttle position sensor, okay. crank position sensor, cam position sensor, manifold absolute pressure sensor, okay. ini uh, engine temperature sensor, ini manifold temperature sensor, vehicle speed sensor, idle air intake sensor pada bahagian throttle body, okay. knock sensor pada bahagian engine dan juga ignition switch. Ini semua okay, dia akan bagi kepada ECM. Okay. Dia bagi isyarat kepada ECM. ECM ni akan dapat data melalui sistem CAN bus ni lah. CAN bus ni umpama highway lah. Okay. Dia akan masuk ke dalam sistem kita ni, CAN bus. Okay, CAN bus kita ni akan berkongsikan semua input kepada ECM dan ECM lah yang akan buat calculation bila nak nyalakan okay, ignition module, ignition coil dan juga spark plug. Ini adalah kita punya output. Okay. Yang ini adalah sensor dan yang bawah, bawah ini adalah actuator, penggerak. Okay. Jadi ini adalah input, bagian ini adalah input dan bagian ini adalah output. Dan ini adalah proses. Okay. Jadi dalam sistem eh uh, ignition eh uh, ignition macam kita tahulah kita dah belajar dulu ada distributor ignition dan juga elektronik ignition. Distributor ignition dia pakai distributor, sistem distributor. Okay, Electronic ignition sekarang ni dia panggil distributorless ataupun elektronik ignition dah tak pakai distributor. Okay. Kelebihan distributorless ignition, ha uh, yang ni rasa semua boleh tahu dah. Okay. Awak pun dah masuk bengkel dah dulu, dah adjust timing uh, distributor. Okay. Distributor dia menggunakan sistem mekanikal. dia timing dia is very precise. Dia lebih G2 timing dia. Lebih tepat lah. Okay. Jadi, no mechanical parts to wear out. Dia semuanya menggunakan sistem elektronik. Jadi, dah tak ada benda-benda mekanikal yang akan uh, akan gosak lah kurang lah yang akan wear. Wear ni maknanya kata haus. Okay. yang akan house pun cuma spark plug je lah. Okay. Require less maintenance, kurang lah kerja-kerja untuk maintenance. Initial timing is usually not adjustable. Kita tak dapat nak adjust initial timing sebab ECU ataupun PCM yang akan adjust sendiri. Okay. Computer relies on initial sensors. Jadi, sensor-sensor ni, kalau ada sensor yang rosak, Okay, distributorless distribu sistem kita ni akan uh, bercelau sikit lah. Jadi, dia memerlukan sistem sensor. Dan juga onboard computer control ignition timing itu sendiri through ignition module. Jadi, semua ini adalah kelebihan kita punya sistem distributorless. Okay. Jadi, ha, ini adalah distributor ignition system. Kalau awak tengok, ini adalah engine control module ataupun ECM atau ECU. ECU dia akan aa, bagi, dia punya isyarat kepada coil pack ni ataupun initial module ini adalah initial module initial module ni yang ada coil dia akan hantar melalui high tension cable kepada kita punya spark plug kat sini Okey, jadi input dia adalah melalui sensor-sensor pada bahagian ni Okey, knock sensor, camshaft position sensor crankshaft position sensor sensor-sensor ini dia akan bagi isyarat. Aku bagi signal kepada ECU. ECU dia akan buat calculation dan akan bagi isyarat kepada coil pack ni untuk nak nyalakan kita punya spark plug. Okey. Berbanding dengan distributor sistem. Yang ini sistem yang lama. Okey. Sistem yang lama yang mana kita adjust dia punya timing dia secara manual. Dan dia bergerak berdasarkan kepada enjin. Enjin pusing, bagulah Uh, shaft ni akan pusing dia akan pusing kat dalam ni secara mechanical. Okey. Okey, jadi untuk electronic ignition system operation ni, okey. Semua yang bahagian spark advance adalah dikontrol melalui komputer ataupun kita punya ECU. Jadi ECU dia akan dapatkan input-input uh, daripada crank position sensor dan juga cam position da sensor data dia tu untuk nak kontrol kita punya timing okay, untuk nak kontrol kita punya timing pada bahagian primary circuit okay, in the coil the ignition module synchronize the coil firing sequence in relation to crankshaft position and firing order of the engine jadi ignition module ni dia akan bagi kita punya signal untuk nak fire ataupun untuk nak nyalakan spark plug yang mana satu berdasarkan kepada firing order. Okay, berdasarkan kepada firing order. Jadi selalunya dia akan ada kita punya firing order kan. Uh, kalau 4 silinder firing order dia macam mana, 3 silinder firing order dia macam mana. Okay, yang tu awak boleh check balik nanti. Okay, the ignition module take the place of distributor. Jadi semua ni, ignition, electronic ignition ni dia dah gantikan sistem distributor. Okay, jadi ini adalah contoh kita punya uh, diagram ataupun lakaran yang mana power daripada bateri dan ignition switch. Okay. Uh, ini adalah ignition coil. Okay, ignition coil. Ignition coil dia akan nyalakan kita punya spark plug. Kalau awak tengok kat sini, satu ignition coil dia nyalakan dua spark plug. Okay, dua spark plug serentak. Ini untuk yang jenis empat silinder. Okay, di mana uh, ini adalah kita punya komputer ataupun ECU ataupun ECM ataupun PCM, okay? Dia akan dapatkan data-data daripada sensor-sensor ini. Ini adalah sensor, sensor dia dapat data. Komputer ni akan bagi signal kepada kita punya coil, okay? Terutamanya data daripada camshaft position sensor dan juga crankshaft position sensor ni. Jadi kalau dua-dua ni ataupun salah satu daripada sensor yang yang ini rosak. Kereta tak dapat nak start. Tak boleh dihidupkan. Okey. Ini contoh jugalah untuk bahagian elektronik ignition. Sama juga. Okay, ini adalah pada bahagian ignition modul. Okay, ataupun ignition coil. Dia akan bagi ignition kepada kita punya spark plug. Okay. Jadi, kontrol oleh PCM. Okay. Yang utama sensor dia adalah yang ini. Jadi dalam ignition circuit ataupun ignition system kita, dia ada dua circuit yang uh, utama. Nombor satu adalah primary circuit iaitu yang bahagian low voltage ataupun yang uh, voltage rendah. Okay, dan yang kedua adalah secondary circuit yang high voltage. High voltage ni yang akan spark ataupun yang akan berikan uh, arus yang tinggi kepada kita punya spark plug. Jadi primary circuit adalah pada bahagian atas ni yang mana daripada sensor kepada kita punya ECM ni. Okey. Ini adalah primary circuit, circuit yang utama yang menggunakan voltage arus yang rendah. Okey. Untuk yang uh, secondary circuit yang pada bahagian spark plug. Okey, daripada bahagian coil ni kepada kita punya spark plug. Ini dia menggunakan Uh, high voltage okay, voltage yang tinggi Okay, untuk nak nyalakan kita punya spark plug jadi untuk uh, operation ni awak boleh baca sendiri saya nak cerita pun uh, agak banyak lagi yang sebenarnya nak cover Okay, ini okay, contoh kita punya uh, ignition coil lah ini ignition coil yang jenis uh, distributorless yang mana ignition coil kita ni duduk di atas kita punya spark plug direct okey yang ini yang jenis single single spark single coil okey ada yang satu uh, dua coil untuk kontrol empat mana kata satu coil dua spark plug okey yang ini satu coil satu spark plug yang ni awak boleh baca sendiri. Ini okay. Initial coil. Di dalam ignition coil pun dia ada dia punya primary winding dan secondary winding. Okay. Dia ada dua terminal, positif dan juga negatif terminal. Okay. Jadi, bila arus masuk ke dalam ni, dia akan uh, apa nama tu? ignite ataupun dia akan besarkan dia punya arus melalui coil. coil yang dalam ni. Dia ada melalui winding primary dan juga secondary. Okay, dia akan besarkan arus. Dia akan keluar melalui yang ni. Okay, high tension terminal. Yang high tension terminal ni dia akan pergi ke kita punya spark plug. Okay, wire dia akan pergi ke spark plug. Okay. Seterusnya so, adalah bahagian Hall uh, Effect Sensor. Okay, bahagian Sensor. Hall Effect Sensor paling senang Uh, selalunya digunakan pada bahagian crank position sensor ataupun juga pada bahagian cam position sensor ada juga uh, jenis hall effect ni digunakan juga pada bahagian vehicle speed sensor ataupun sensor pada bahagian uh, tayar untuk ABS okay. hall effect ni dia sebenarnya adalah satu sistem sensor yang dia gunakan uh, magnetic field ataupun gunakan medan magnet untuk nak Uh, mengesan keadaan sesuatu putaran. Okay, sebagai contoh pada bahagian crank. Nak tengok kat mana crank shaft pusingan crank shaft kat mana piston tu berada. Okay, Kalau untuk vehicle speed sensor dia nak tengok dia nak check berapa halaju kita punya tayar. Okay. Jadi ini adalah dia punya uh, apa struktur di dalam kita punya Hall Effect Sensor. Dia ada dua bahagian. Okay. Bahagian ni dia adalah magnet. Ini adalah bahagian magnet. Dan ini adalah Hall Effect Device yang mana dia ada wire masuk. Jadi bila ada wire masuk ni dia ada masuk signal. Dia akan jadikan satu kitaran magnetic field. Okay. Dia akan jadi magnet. Medan magnet. Jadi medan magnet ni dia akan bersambung. Jika dia dihalang. Di tengah-tengah ni dihalang. Jadi dia medan magnet dia tak bersambung. Jadi itulah yang akan membuatkan jadi Hall effect. Okey. Sebagai contoh pada bahagian ini, okey. Satu disk ni dia berpusing. Berpusing dan juga dia ada satu Hall effect device. Benda ni lah yang akan detect pusingan kita punya piring ni. Okey, dipanggil vane. Okey. Jadi dalam vein ni dia ada macam tertingkap ataupun window. Bentuk dia macam crown. Okey, dia bentuk dia macam tu. Ha. Yang tu. Okey, jadi yang bahagian rongga ni dipanggil window. Okey, bahagian rongga ni okey, bila dia pusing masuk pada bahagian rongga ni, pada bahagian window, dia akan lengkapkan dia punya magnetic field. Okey, medan magnet bila dia lalu pada bahagian yang blok ni macam ni. Pada bahagian yang blok ni dia akan dihalang. Jadi, medan magnet akan terhalang. Jadi, itu pusingan setiap tu, berapa detik dia punya pusingan, berapa laju dia punya pusingan tu akan dibaca. Okay, sensor tu akan dapat detect dan akan berikan input kepada ECU. Okey. Sebagai contoh, Hall effect device, ini adalah Hall effect device. Yang mana bila window ni dia dapat dia masuk pada bahagian window dia akan jadi medan magnet macam ni. Okey. Ini contoh dia dia punya apa nama tu? Cara dia beroperasi. Yang mana Hall effect sensor ni dia ada tiga wire. Okey. Dia ada wire positif, Wayar positif sama ada 5 volt ke 12 volt, okay. Wayar yang tengah adalah wayar signal dan wayar yang ketiga adalah wayar untuk ground ataupun wayar negatif, okay. Sebelah semua sensor kebanyakannya ada 3 wayar, okay. Satu wayar untuk positif untuk uh, input, okay. Tengah untuk signal dan satu lagi untuk ground. Okey, yang lain tu okey saya dah terangkan tadi. Okey, the signal from Hall effect CKP crank position sensor is also used to match fuel injector timing on some engine. Okey. Jadi selalunya Hall uh, crank position sensor ni pun signal dia digunakan untuk semua satu untuk spark dan juga gunakan untuk fuel injection. Okey, bila kita nak pancutkan minyak ke dalam kita punya kebuk pemakaran. Okay, untuk cam position sensor pun sama juga menggunakan hall effect switch ataupun hall effect sensor. Jadi when the engine is being start, the PCM receive a signal from the cam position sensor but spark plug will not fire until the uh, PCM powertrain control module receive the reference pulse from the cam position sensor. Jadi dua-dua benda ni dia kena crank position sensor dan juga crank position sensor dia mesti ah bergerak bersama-sama mesti ada signal kalau salah satu tak ada signal tak ada bacaan daripada sensor enjin tak boleh start okay. kemungkinan besar enjin tak dapat start jika salah satu daripada sensor ini ada kerosakan okay. selepas enjin start PCM no longer relies on the CMP for initial sequencing. Bila engine dah start saja, okay, PCM dia tak dia tak akan uh, cuba nak ambil data yang penting daripada cam position sensor bila dah engine start. Pada engine sebelum start, kita nak on dia, kita nak apa nama tu nak crank, dia memerlukan dua-dua signal. Okay, jadi, jika cam position sensor dan juga crank position sensor goes bad ataupun rosak, enjin memang selalunya tak akan boleh start. Okay. Okay, yang last sekali adalah kita punya optical type sensor. Jenis sensor yang jenis optical. Macam mana jenis sensor jenis optical? Paling senang, mouse kita. Okay, mouse PC tu. Ha, tengok bawah kan, dulu dia pakai roller. Sekarang kan, sekarang mouse sudah tak pakai roller system. Dia pakai jenis optical. dia pakai LED. Dia ada lampu kalau merah kat bawah kan. Okay. Ada LED. Dia ada photocell. Okay, jadi uh, pancaran LED itu dia akan direct detect kita punya pergerakan. Okay. Sama juga macam sistem hall effect tadi. Cuma kali ini dia gunakan sistem LED. Okay. Sebagai contoh pada bahagian distributor Okey. Ada sistem ni. Ha, optical. Optical ni dia punya lampu dia, LED dia dia akan pancar ke kita punya ni. Kat bahagian piring ni dia ada slot-slot. Bahagian slot 1, slot 2, slot dua, okay. Berapa uh, setiap slot ni dia akan uh, a tembak lah. tembaklah sama macam dengan hall effect punya sistem. Tapi kali ni digunakan sistem LED. Jadi berapa putaran dia tu berapa halaju kedudukan dia okey sensor ni akan dapat bacaan dia akan berikan kepada kita punya ECU ataupun powertrain control module okey